Usahawan serta tokoh pendidikan Tan Sri Dr. Lim Kok Wing meninggal dunia pada usia 75 tahun. Perkara itu dimaklumkan pihak pengurusan Universiti Lim Kok Wing menerusi satu kenyataan pada Selasa. Mendiang Kok Wing sebelum ini dilaporkan stabil selepas dikatakan terjatuh di rumahnya. Memulakan kerjaya sebagai kartunis dan telah menerbitkan komik tempatan pertama di Malaysia dan Singapura. Beliau seterusnya menubuhkan Institut Teknologi Kreatif Lim Kok Wing pada 1991. Pada 2002, institusi berkenaan menjadi kolej swasta pertama diiktiraf sebagai kolej universiti dan kemudian ditukar nama menjadi Lim Kok Wing University of Creative Technology atau LUCT. Selain kampus utama di Cyberjaya, LUCT turut mempunyai cawangan di Sarawak, Kemboja, Botswana, Sierra Leone dan United Kingdom.